Oi, apa hal lah, sedap sangat duduk dalam kereta ni. Hey, aku teringin juga nak beli A45 sebiji. Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Wan ucap kepada semua follower City Motorsport dekat luar sana guys. Okay, hari ni kita punya video berbeza sikit. Apa yang Wan nak cerita dekat korang, sekarang ni Wan berada di dalam Mercedes-Benz original A45 guys. So, korang pun dah tahu Wan ada buat video dan update sebelum ini. Kita pernah convert, iaitu Mercedes-Benz W176, tapi low spec punya A180. Kali ini kita nak review dalam kereta Mercedes-Benz original A45. Yang apa yang kita dah convert, kita dah convert aircon turbine set. Kalau korang tengok dekat sikit, kalau korang tengok, tengok aircon ring dia, aircon ring dia dan dia punya dashboard ni. Ini adalah A45 punya design lah, better. Jadi kita dah convert turbine aircon. So tengok ni, this is turbine aircon, turbine aircon style untuk Mercedes-Benz W176 ataupun A45. Satu set lah, dia ada 1, 2, 3, 4, 5 5 aircon ring yang kita dah pasang dekat A45 ini. So selain itu, kita dah pasang juga door ambient lights. Kalau korang tengok dekat aircon turbine, semua berlampu, termasuk dengan pintu. Korang boleh tengok, so pintu, tengok pintu door ambient light di sebelah kiri, di sebelah kanan, di sebelah belakang, kiri dan kanan pun ada juga ambient light. Korang boleh tengok sana. So full set kita dah pasang turbine aircon with door ambient lights. Untuk lampu-lampu ni kita dah setting bertukar color. Dia ada 16 color. So kita dah set automatic, dia bertukar. Untuk ambient light ini guys, kita dah setting untuk bertukar color secara automatic. So korang boleh tengok dekat turbine aircon ni. So sekarang ni dia warna biru, warna biru gelap, purple, dia jadi pink. So kita dah set automatic. Selama 3 ataupun 4 second dia akan bertukar color. Kalau korang tak suka lah, contohnya korang sakit mata, alamak macam-macam sangat color dah keluar ni, tak apa, kita boleh setting. Contoh ada minat warna merah, kita boleh set warna merah saja. Ada minat warna pink, pink smile. So kalau minat warna pink, maintain pink saja pun boleh, ikut kesesuaian dan minat anda semua. Full set untuk turbine aircon. Kereta tak kisah, kereta anda A180, A200, A250 ataupun original A45 sekalipun, kita boleh buat full conversion turbine aircon design with door ambient lights 16 color. Dan bahagian turbine aircon dengan ambient lights. So, korang nampak screen yang besar kedapak dekat sini ni. So ni adalah facelift Android screen. Kalau korang tahu, W176 A45, dia punya screen dia memang kecil, kecil gila. Dia design pre-facelift punya lah, design lama kecil. So nak tengok pun agak macam barang kecil ni. Tak puas sebenarnya barang kecil. Tak puas. So kalau korang nak convert korang punya screen Android sebesar ini, so ni adalah facelift punya Android mirroring screen. Screen lah, screen facelift. So dia punya interface, kalau korang boleh tengok sekarang ni 2020 punya pattern, punya style Mercedes, dia punya interface dia seperti inilah. So korang boleh tengok ada navigation, music, telefon, car setting, video dan sebagainya lah. So dekat sini, apa function yang korang nak cerita pasal Android mirroring screen ni? Cerita pasal Android screen ni, korang ada dua. Yang mana setengah orang tu dia takut, Wan macam mana kalau original punya sistem dah tukar screen ni, original sistem macam mana, hilang ke, akan ada problem apa-apa ke? Tak ada. Ok guys, untuk screen ni dia pertambahan dua function je, sistem Android. Android bermaksud korang boleh buka korang punya Gmail, boleh download apps Facebook, Instagram, YouTube, Spotify, Waze. So dia menghadkan penggunaan telefon semasa di dalam kereta. Anda boleh just go through anda punya screen untuk ke semua function yang ada dalam handphone untuk anda guna semasa ada memandu kereta. Jangan risau tentang menu lama, menu lama still ada.
korang boleh back to menu lama, tak ada masalah. Tapi sekarang ni orang nak explain apa yang ada dekat interface Android 2020 ni. So korang boleh tengok kita ada navigation, music, telefon, setting, video. So ni gua nak tunjuk ni lah ni utama. So ni dashboard. Apa benda dashboard ni sebenarnya? So kita klik. Boleh touch screen eh? Jangan ingat touch screen. Touch screen. Sound untuk kali. So ni umpama kita punya digital meter lah. So kalau korang tak suka variasi warna merah ni pun korang boleh tukar juga. So nampak? Kita ada sport, kita ada comfort dan kita ada eco pro. So kalau korang tak minat yang sport punya, so pergi screen on. Comfort. Dah bertukar color. Pilihan di tangan anda. Nak back, tekan ke Eco Pro. So ni Eco Pro punya digital meter lah. So boleh buat RAM sikit. Dia berjalan seperti biasa lah, umpama kita punya digital meter. So back macam Wan suka sport. Sebab Wan memang suka sport car. Sebab tu lah. So kita back. Untuk korang punya kereta, okay, misal lah korang kata korang punya kereta tak ada GPS ke, ada GPS ke, tak ada GPS ke, korang jangan risau. Sebab dekat Android screen ni korang tak perlu pun nak risau pasal GPS ke, tak detect ke apa ke. Sebab dekat menu ni korang boleh just click on korang punya hot spot Wi-Fi. So just click on to navigation. So anda boleh terus search apa yang ada nak download, ataupun nak pergi Waze ke, nak pergi mana-mana Google Maps ke, tak ada masalah. Just click on. So tengok, anda boleh connect Wi-Fi. Anda boleh connect Wi-Fi. So set hotspot daripada handphone anda. Ataupun satu lagi cara, anda beli SIM card yang ada internet. So boleh masukkan SIM card di dalam ni. So boleh main dia punya internet ni sekali. Tapi cadangan Wan, lebih better korang beli portable Wi-Fi. Portable Wi-Fi tu, so just korang letak dalam kereta. Tak perlu menggunakan hotspot lagi. So just connect dengan anda punya screen untuk pergi ke more apps, untuk download apa benda yang anda yang nak download. Seperti biasalah macam Android, seperti function-function handphone, contoh boleh download Waze, Spotify, semualah berkaitan dengan Android. So tak perlu risau. Dan kepada ada juga kepada ibu dan bapa yang selalunya, alamak, anak-anak nak tengok movie lah, nak tengok movie apa semua, susah nak buka handphone apa semua. Kalau sambil bawa kereta tu tak nak tengok ni, korang boleh tengok video, paparan video 4K guys, korang boleh tengok. So tengok, memang sangat-sangat cantik dengan muzik dia. Kalau buka lagu disco pun, oh, layan juga ni. Okay guys, so kita back. So Wan dah tunjukkan dia punya video. Sebelum ni customer ni just nak pasang turbine, aircon dan ambient light saja. Tapi disebabkan kita sekarang ni ada Android screen 2020 dan pelbagai fungsi, kita suggest kepada customer untuk tukar dia punya Android screen sekali, daripada yang kecil ke besar. Bila besar, banyaklah function-function yang membawa manfaat dan berfaedah untuk anda pasang. Okay guys, so tadi Wan banyak explain pasal Android punya interface. So kalau korang risau macam mana, mana pergi dengan interface original, interface lama, itu menjadi tanda tanya. Jangan risau. So kalau korang nak pergi ke function ataupun interface lama, korang just click on pada car. So this is car. So tengok, korang just click on saja, kembali ke interface lama. So tengok, kalau sebelum ni korang punya interface nampak kecil je, sekarang ni korang tengok, nampak besar guys. Jelas nampak. So kita boleh click on ke radio. Radio macam biasa. So kita guna iDrive. Boleh tukar-tukar. Aku kata Nabi malaikat ku ambil. Puas hati itulah yang kita nak dekat City Motorsport Bandar Sunway ni guys. So kalau korang nak back to menu ni, just click on. Nampak korang back ke menu Android. Memang sangat mudah. Dekat City Motorsport, nasihat untuk conversion gratis, percuma ya. Cuma bayaran je enggak percuma. Bayarannya kena bayar lah. Cuma suggestion saja percuma. Macam tu. So kalau korang untuk owner-owner CLA, jangan berkecil hati ya. Untuk owner-owner CLA, GLA, GLC, W205, W213, W222,
pun kita orang ada terbaik ekor dengan Amber Light ni. Nak tahu DM lah Wan, apa tunggu lagi atau WhatsApp ke tunggu team says. Kita orang akan jaga anda, assist anda sebaik yang mungkin. Stand by duit untuk datang ke City Motorsport. Okay guys, bye bye.